Okey, cikgu akan start pengajaran hari ini. Tajuknya tambah pecahan ya. Tambah pecahan tahun 4. Cikgu dah letak dalam Facebook sebelum ni tambah pecahan ya. Cikgu harap kamu dah faham dan dah buat. Kalau tak faham boleh tanya sekarang ya. Ataupun letak raise hand. Letak raise hand punya sign. Nanti cikgu akan jawab soalan kamu. Okey, standard kandungan dengan standard pembelajaran sama macam semalam. Tapi hari ini akan menambah hingga 3 nombor. 3 nombor ya, melibatkan pecahan wajar, nombor bulat dan nombor bercampur. Okey, jadi kamu tengok elok-elok macam mana buat ya. Objektif pembelajaran, murid dapat menambah hingga 3 nombor melibatkan pecahan wajar, nombor bulat dan nombor bercampur. Okey, cikgu nak tanya, Khalisha, apa tu pecahan wajar? Khalisha, apa tu pecahan wajar? Khalisha, unmute-kan speaker Khalisha. Khalisha. Khalisha tak dengar ke suara saya? Okey, tak apa. Wafika, jawab apa tu pecahan wajar? Pecahan wajar. Ha, apa tu pecahan wajar? Semangka lebih kecil daripada penyebut. Okey, bagus. Very good. Apa itu nombor bulat? Anip? Anik, apa tu nombor bulat? Okey, Anik. Cikgu dah buka speaker kamu dah. Anik. Ya. Nombor bulat. Apa maksud nombor bulat? Tahu ke tak tahu? Siapa nak jawab? Okey, Isjad, Isjad. Okey, Isjad jawab apa tu nombor bulat? Apa? Apa itu nombor bulat? Tak tahu. Tahu ke tak tahu Isjad? Tak. Tak. Okey, siapa tahu angkat tangan? Siapa tahu angkat tangan? Cikgu tanya Sharifah. Sharifah, apa tu nombor bulat? Tak tahu. Sharifah tahu ke tak? Tak. Tak, okey. Emel? Apa tu nombor bulat, Emel? Eh, gelak dia. Apa tu nombor bulat? Tak tahu. Okey, nombor bulat sebenarnya nombor biasa. Nombor biasa ataupun kita panggil nombor besar di tepi tu. Yang biasalah nombor kosong, 1, 2, 3, 4. Tak ada pecahan. Ah, itu kita panggil nombor bulat. Okey, apa itu nombor bercampur? Adam? Nombor bulat ada nombor bercampur ada ada nombor yang besar di tepi dan ada pecahan. Dan ada apa? Nombor besar di tepi dan ada pecahan. Yes, dan ada pecahan di tepi, bercampurlah. Dia campur nombor bulat dengan pecahan wajar. Okey, bagus. Okey, jadi hari ini murid akan mesti boleh dapat menulis pecahan setara. Hari ini cikgu akan ajar apa itu pecahan setara ya. Dan kedua, murid boleh menambah pecahan dengan penyebut sama. Nombor tiga, dapat menambah pecahan dengan penyebut yang tidak sama. Okey, kita tengok contoh hari ini.
Tuliskan pecahan yang anda tahu. Okey, ambil annotator, murid. Tuliskan pecahan yang kamu tahu. Kamu boleh tulis pecahan tak wajar ataupun nombor bulat ataupun nombor bercampur. Okey, cikgu bagi satu minit tulis dari sekarang. Nombor bercampur. Jangan tulis dekat tepi orang yang dah tulis ya. Cari kawasan yang lapang. Cari kawasan yang lapang. Okey, dah ke belum? Cikgu ada nampak banyak pecahan. Suzairul buat satu tu ialah apa? Nombor bulat kan? Yang satu tu ialah nombor bulat. Okey, dah cukup. Okey, cuba tengok sini. Cikgu nak kamu tengok yang ni. 3/1. 3/1 ni ialah pecahan tak wajar ke, nombor bercampur ke, nombor bulat. Wafika? Pecahan tak wajar. Kenapa pecahan tak wajar? Sebab pengangka lebih besar daripada penyebut. Okey, dan 3/1 ni kita biasanya boleh tulis sebagai 3 ya. 3 yang besar tu, nombor bulat. Sama dengan nombor bulat yang Suzairul buat yang satu ni. Ha, ini juga nombor pecahan tak wajar. Okey, yang lain pecahan wajar, pecahan. Ha, ini yang pecahan tak wajar. Okey. 1/1 ni. Cikgu nak tanya, ini 1/1 ni ialah apa nama dia? Siapa boleh tahu? 1/1. Suzairul? Satu persatu ni. Apa nama dia? Pecahan wajar ke, pecahan tak wajar ke, nombor bulat ke, nombor bercampur? Suzairul? Tahu ke tak tahu? Tak. Tak. Okey. Izzat. Izzat tahu eh? Okey, Izzat bagi tahu saya. Nombor bulat. Nombor bulat. Betul ke tak betul? Siapa yang rasa betul bagi dia satu good? Yang rasa tak betul, tak payah bagi dia good. Zara kata betul. Lagi? Oh, ramai yang kata betul. Dia kata nombor bulat. Emel betul tak nombor bulat, Emel? Betul. Kenapa nombor bulat? Okey, kita tengok ya. Okey, cikgu hilangkan semua dulu. Okey, tengok sini. 1/1. Tadi dia kata nombor bulat. Sebenarnya 1/1 ni dia sama dengan 1. Ataupun bolehlah kita panggil nombor bulat sebab dia sama dengan 1. Bila dia sama dengan 1. Tapi kalau dia dalam kedudukan macam ni, kita panggil dia pecahan tak wajar juga. Faham? Pecahan tak wajar sebenarnya bukan perangka lebih besar daripada penyebut sahaja. Sebenarnya kalau dia sama dengan penyebut, juga dipanggil pecahan tak wajar. Okey. Hari tu cikgu terang pecahan tak wajar ialah perangka lebih besar dari penyebut. Tapi kalau perangka dia sama macam penyebut, dia juga dikenali sebagai pecahan tak wajar. Contoh dia, 4/4. Ini pecahan tak wajar.
5/5. Ini semua sama dengan 1. Bukan sama dengan 4 ya. Sama dengan 1. Ha, boleh faham tak? Boleh. Boleh ya? Okey. Kalau boleh kita pergi ke seterusnya. Okey, pecahan setara. Kita akan belajar pecahan setara hari ini. Apa itu pecahan setara? Pecahan setara sebenarnya ialah pecahan yang mempunyai nilai. Nilai yang sama. Bukan angka yang sama. Ya. Nilai yang sama. Contoh yang ini. 1/2 ni sama dengan 4/8. Kenapa sama dengan 4/8? Sebab kalau 1/2 besar dia macam ni. Cikgu tukar satu pen lagi. Okey, besar dia macam ni. Yang kita tengok yang biru yang gelap sikit lah. Ataupun hijau yang gelap sikit. Hijau yang gelap sikit. Kalau 4/8, saiz dia juga sama macam ni. Saiz dia sama. Bila sama, kita sebut dia pecahan setara. Maksud dia nilai dia sama. Walaupun yang ini adalah 1/2, ini adalah 4/8. Sebenarnya mereka sama. Dia tak, saiz dia tak ubah. Cuma kita potong dia banyak sikit. Okey, kalau cikgu potong lagi kecil lagi, boleh tak? Kalau potong lagi kecil. Okey, cikgu hilangkan semua dulu. Cikgu potong dia kecil lagi. Kek ni jadi kecil lagi. Cuba bagi tahu saya apa pecahan ni. Siapa tahu angkat tangan. Apakah pecahan yang baru ni? Cikgu potong dia jadi lagi kecil. Apakah pecahan ni? Amy, apa pecahan yang baru? Pecahan yang baru ialah apa? Yang cikgu dah buat, yang dah potong ni. Apakah pecahan yang baru? Cikgu dah potong jadi kecil-kecil. Cuma kira pecahan untuk yang hijau yang gelap ni. Hijau yang gelap. Hijau gelap sekarang ada berapa keping? Okey, Izzat dah angkat tangan. Izzat jawab. Izzat. 8/16. Yes, 8/16. Okey, bagus. Cuba tengok semua. 1/2 ni macam mana nak jadi 8/16? Macam mana nak jadi 8/16? Boleh tak kita darab 8? 1 darab 8, dapat 8 kan? Bawah pun darab 8. 2 darab 8, jadi berapa? 16. Jadi sebenarnya ini semua dia pecahan. Kita namakan pecahan setara. Pecahan yang mempunyai nilai yang sama. Cuma kita besarkan pecahan dia. Ini kita besarkan. Yang 4/8 ni, kita darab 2. 1 darab, sorry, darab 4. 1 darab 4 jadi 4. 2 darab 4 jadi 8. Kita kena sama ya. Kalau atas darab 4, bawah pun kena darab 4. Dia tak boleh beza. Dia tak boleh lain-lain ya. Okey, cikgu tunjuk slide yang seterusnya. Okey, yang ini. Cuba namakan pecahan ini. Cikgu nak Kaisatina tulis. Kaisatina, tulis untuk pecahan yang ini. Okey, yang lain tengok ya. Nanti cikgu akan panggil kamu tulis.
Kaisa Tina, dah tulis ke belum? Okey, Kalisha tulis. Kalisha ada annotator tak? Ah, okey, Kalisha tulis. Tulis kat bawah sini. Tulis kat bawah. Tulis kat sini. Berapa per berapa? Tulis dengan mouse boleh ataupun tulis dengan jari pun boleh. Okey, bagus. Ini ialah 2 per 4. Dahan ni ialah 2 per 4. Okey, cikgu akan tunjuk lagi sekeping lagi. Ha, ni 2 per 4. Tadi Kalisha dah tulis. Okey, yang ni pula berapa pecahan dia? Aina? Aina boleh tulis tak Aina? Nak buat macam mana? Aina Zulaika ambil annotator. Annotator di atas. Di atas, tengok di atas. Yang ini guna handphone ke guna komputer? Komputer. Komputer. Dekat atas tu tepi yang hijau tu ada nampak dia ada satu view option. Okey, tekan pada view option. Okey, tekan annotator. Lepas tu guna mouse untuk tulis. Ya. Boleh, Aina. Tak boleh. Tak boleh. Okey, tak apa sebab Aina kali pertama masuk kan. Okey, Dayana. Dayana tulis. Pecahan apa yang kedua Dayana? Kalisha dah tulis dah. Aina, Dayana tulis. Kalisha jangan tulis dulu. Bagi Dayana tulis. Dayana boleh tulis ke Dayana? Tak ada. Tak ada. Boleh. Apa yang tak boleh tulis nanti kena belajar macam mana tulis. Okey, bagus. Dayana dah tulis. 4 per berapa? Yes, 4 per 8. Jadi ini sebenarnya ialah pecahan tak setara ya, pecahan setara. Okey, sebab kamu nampak saiz dia sama besar. Saiz dia tak berubah, sama besar. Jadi ini ialah pecahan setara. Okey. Okey. 4 per 8. Kalau cikgu kecil lagi. Saiz dia masih lagi sama tapi cikgu kecil lagi. Rasa-rasa ni pecahan berapa? Husnudin, pecahan berapa Husnudin? Kepingan yang ketiga ni. Husnudin tahu ke tak? Pecahan ni berapa? Okey, Husnudin dah tulis.
6/12. Okey, bagus. Okey, Izzat. Izzat, dia sama tak nilai dia semua? Sama. Sama. Macam mana saya nak jadi 6/12? Kalau saya tak bagi kamu nampak yang yang kepingan ni, macam mana kamu tahu dia boleh jadi 6/12? Sebab cikgu kecil. Sebab apa? Izzat. Kecilkan yang ni jadi 6. Sebab cikgu potong lagi banyak kan? Tapi kalau cikgu tak bagi kamu nampak, boleh tak kamu tulis 6/12 ni sebenarnya sama dengan 2/4. Sebenarnya macam mana? Kalau kita tak tengok daripada gambar ni, macam mana kamu tahu 2/4 ni sebenarnya ada sama dengan 6/12? Kita darab. Darab dengan berapa? Untuk dapat 3. Darab dengan 3. Jadi bawah pun darab dengan 3 kan? 3. 4 darab 3 akan dapat 12. Okey. Cikgu bagi satu latihan lagi ya. Ah, ini sebenarnya tadi cikgu dah terang ya. Nak jadi 6 kena darab 3, nak jadi 12 kena darab 3. Okey, sekarang cikgu nak seorang tulis. Tuliskan pecahan setara bagi 1/3. Cikgu tak bagi gambar, kamu fikirkan apa pecahan yang sama dengan 1/3. Siapa nak tulis? Siapa tahu jawapan, tolong angkat tangan. Siapa tahu jawapan, boleh angkat tangan. Nak buat? Macam mana nak kapa? Siapa nak buat? Izzat? Okey, Izzat tulis dengan annotator. Tulis di tepi 1/3. Tulis di sini. 1/3 ni sebenarnya sama dengan apa? Tak, Izzat tuliskan pecahan. Izzat tulis pecahan. Pecahan. Jangan buat gambar, tulis pecahan. Cikgu padam. Pecahan. 1/3 ni, okey. Kalau tak tahu, tengok cikgu tulis. Cikgu buat 1 dulu. Kamu tengok ya. Semua tengok. Okey, 1/3, cikgu boleh darab 2. Kalau cikgu darab 2, dia akan jadi 2/6 kan? 2/6. Okey, dia sama dengan apa lagi? Sekarang cikgu tak nak darab 2 pula. Cikgu darab dengan, katakan darab dengan 3 pula. Cikgu darab dengan 3. 1 darab 3, 3. Bawah pun darab 3. 3 darab 3, 9. Dia macam rantai. Dia jadi makin panjang. Okey, siapa boleh sambung lagi? Siapa nak sambung? Angkat tangan. Lepas tu ambil annotator kamu tulis. Okey, Izzat. Izzat tulis. Cikgu nak Izzat tulis 1. Adam tulis 1. Alisha tulis 1. Alisha, Umaira. Okey, bagus. Izzat. Alisha sambung. Adam sambung.
Okey, Adam tulis dulu. Adam tulis dulu. Lepas tu baru Alicia sambung. Okey, Adam dah tulis 5 per berapa? 7.7. Bawa berapa? Okey, bagus. Okey, Alicia, Alicia sambung. Lagi satu rantai lagi. Dia macam rantai dah jadi makin banyak, makin banyak. Alicia, Umaira boleh tulis tak Alicia? Tak, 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 tak. Tiga pilih. Alicia, boleh tulis tak Alicia? Kejap. Tak boleh tulis. Kalau tak boleh tulis, bagi tahu cikgu tak boleh tulis. Nanti cikgu panggil orang lain pula. Okey, Syifa, Syifa tulis, Syifa. Syifa boleh tulis tak Syifa? Syifa. Syifa tak dengar. Amel tulis Amel. Amel. Amel sambung lagi. Satu nombor lagi kat sini. Apa pecahan dia? Kat sini dia. Jom. Amel, kamu tak tulis lagi. Ha, okey. 6 per 6. Okey, bagus. Jadi semua ini betul ya sebab dia dah jadi rantai yang panjang-panjang. 3/9, 4/12, 5/15, 6/18. Kalau kita nak sambung ada lagi. 7/21. Panjang lagi. 8, kalau 8 darab 8, 3 darab 8, 24. Ha, macam ni. Tapi sekiranya soalan dia nak mudah kan, dia nak mudah, maksud dia daripada belakang dia nak ghostan balik. Kalau nak ghostan balik, kita kena bahagi. Tadi kamu buat darab, darab, darab untuk dapat lagi panjang kan. Ha, kalau mengecut sekarang, kita kena bahagi. Contoh dia 8 bahagi dengan 8. Okey, bahagi dengan 8 dia akan dapat 1. 24 bahagi 8 dia akan dapat 3. Dia akan dapat balik jawapannya asal ni. Ni ialah asal. Asal ya, asal berkembang, berkembang, berkembang dan ataupun dia akan kecil, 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 kecil balik untuk jadi ini kita gunakan bahagi. Okey, dah catat dalam buku congak ke belum? Kena catat dalam buku congak ya. Okey. Cikgu bagi satu minit kamu catat dalam buku congak. Suzairo tulis dalam buku congak. Okey, Alni, Kuan Yu, Syifa tak ada kamera ya. Jadi cikgu tak nampak kamu buat ke tak buat kerja cikgu. Harap-harap buatlah. Okey. Siapa yang tak ada kamera, lain kali boleh suruh ibu atau ayah kamu uruskan kamera untuk kamu ya. Sebenarnya senang. Cuma tekan video nanti dia akan main gambar kamu. Dah, dah siap saling ke belum? Hello.
Cepat Salin, cikgu nak ubah slide dah. Kalau yang dah siap Salin boleh tengok muka cikgu. Okey, cikgu tahu dah kamu dah siap. Okey, Kuang Yew bagus. Cikgu dah nampak gambar kamu. Jadi tak nampak muka kamu. Okey, cikgu akan pergi slide yang seterusnya. Kita akan buat tambah dah. Okey, hari ni nak buat tambah macam yang hari tu cikgu ajar. Tambah mesti ada syarat dia. Syarat dia mesti penyebut dia mesti kena sama. Penyebut mesti sama baru kamu boleh tambah atas. Kalau penyebut dia tak sama, tak boleh. Kamu kena cari satu yang sama. Okey, cikgu bagi contoh soalan satu. Contoh soalan satu. 3/7 + 6/7. Penyebut ni sama ya. Bila penyebut sama, kita akan tambah yang atas. 3 + 6 akan jadi 9. 9/8. Tapi 9 ini ialah pecahan tak wajar. Bila pecahan tak wajar, jawapan tak boleh letak macam ni. Jawapan dia kena tukar. Dia kena tukar ke nombor bercampur. Kalau nak tukar nombor bercampur, dia mesti buat bahagi. Okey? Nak buat bahagi, dia mesti letak nombor di dalam. Contoh dia, 9, 8 di luar. Ini cikgu dah pernah ajar. Ya? 8 darat 1, 8. Jadi yang tinggal 1. Jadi ini kita tulis dalam nombor bercampur. Kita tulis yang atas dulu. Yang atas kita letak nombor bulat di tepi. Yang bawah sebagai pengangka. Letak atas. Dan penyebut dia sama. 8. Jadi 1/8. Inilah jawapan dia. Okey, Salin dalam buku congak. Dah siap Salin ke belum? Suzairul, dah siap Salin? Kuan Yew dah siap Salin ke belum? Kuan Yew, cikgu nampak kamu tak Salin pun. Salin ke tak? Ada siapa tak faham tak pecahan tak wajar tukar ke nombor bercampur? Kalau tak faham, tolong letak raise hand ya. Letak angkat tangan. Letak simbol angkat tangan. Baru cikgu nak terang balik. Macam mana nak tukar? Okey, Wafika. Wafika kata tak faham. Wafika Umaira ya? Wafika ya. Apa yang tak faham? Kan 3/7 dengan 6/7 kenapa boleh jadi 8? Oh ya, bagus bagus. Cikgu ada silap kat sini dah. Okey bagus. Thank you. Ini yang 8/7 ya. Betul. Okey, jadi yang bawah ni dah salah. Ini dah silap. Baguslah ada orang perasan. Yang lain semua tak perasan. Okey, ini ialah 2. Okey. Jadi pecahan ni dah silap. Ini ialah 2/7. Yang lain tolong padam ya. 2/7. Bagus. Thank you, Wafika. Okey, ada tak yang lain tak faham? Ke ada soalan nak tanya? Boleh buat macam Abah Fika, raise hand. Angkat tangan, cikgu akan bagi, cikgu akan tanya kamu.
Okey, kalau dah siap, kita pergi ke soalan dua. Okey, soalan dua. Okey, cuba buat soalan ni dalam buku congak. Cikgu bagi kamu buat satu minit dan nanti banding jawapan dengan cikgu. Sekarang penyebut dia tak sama ya. Penyebut tak sama. Bila penyebut tak sama, kita tak boleh tambah. Kita tak boleh tambah. Satu tambah dua tak boleh. Kita kena cari satu penyebut yang sama. Nak cari satu penyebut yang sama, kita mesti kena ada sifir. Macam cikgu buat sifir kat tepi ni. Cari nombor yang sama. Jadi dekat sifir ni nombor yang sama ialah 20. Dengan 20. Jadi kita kena tulis dekat 4 ni. Kalau nak dapat 20 mesti darab 5. Yang 5 ni nak dapat 20 mesti darab 4. Okey, cari jawapan. Siapa yang dah siap angkat tangan. Yang dah siap angkat tangan, cikgu akan bagi kamu tulis. Siapa yang dah siap? Boleh angkat tangan. Okey, Kai Satina. Kai Satina tolong tulis. Kai Satina boleh tulis tak? Boleh. Ah, okey, tulis dekat skrin ni. Kak Satina tulis nanti Wafika semak ya. Wafika tolong write dekat sini. Siap. Okey, Wafika tolong semak. Wafika ambil pen kamu untuk write. Kalau betul, write betul. Kalau salah, write salah. Ni kenapa ni ambil garisan yang panjang-panjang ni? Wafika tolong tukar in kamu. Tukar ke merah. Supaya kamu boleh write dengan elok. Okey dah. Hafika dah write ya. Dengan pen merah yang begitu besar ni. Okey. Nah, kita tengok 1 per 5 memang 5 per 20. Tambah 8 per 20 jadi jawapannya 13 per 20. Yang ini bukan pecahan tak wajar ya. Jadi tak payah nak tukar.
Cuma satu lagi cikgu tak suka ya, iaitu dia bersambung kat sini. Tanda sama dengan. Kalau boleh kita letak di bawah. Jangan berantai. Jangan duduk dalam rantai yang panjang-panjang. Kita kena tulis dekat bawah ni. Semua tulis dekat bawah ya. Kalau boleh jangan sambung di tepi ni. Cikgu suka. Cikgu Padam yang ni sambung dekat bawah. Okey, yang lain dah suka ke lho? Sebab tak nampak muka. Okey, dah. Kalau dah siap, kita pergi soalan tiga. Eh? Video. Video. Ni step video. Step video. Dapat. Unable. Job. Okey, kita akan pergi soalan tiga. Yang ni kamu dah buat dah tadi. Okey, soalan tiga. Soalan tiga melibatkan nombor bercampur. Eh? Okey, tolong buat sekarang. Penyebut dia tiga dengan enam. Cikgu bagi sifir 3 dengan 6 kat sini. Kamu cari satu nombor yang sama. Syarifah nanti boleh tulis tak Syarifah? Annotator kamu boleh guna tak? Boleh. Ah, okey. Kejap nanti kamu dah siap kamu jawab kat sini. Yeah. Okey, bagus. Cikgu dah nampak Alni punya gambar. Syifa masih lagi tak nampak. Syifa, Akil, Alisha, Humaira. Tak nampak lagi muka. Okey, Syifa, cikgu dah nampak muka kamu. Syarifah dah ke belum, Syarifah? Okey, Syarifah tulis dekat dalam sini dulu. Syarifah? Belum siap. Belum siap. Siapa yang dah siap? Siapa yang dah siap? Okey, Wafika. Wafika tulis di dalam. Tolong letak pen yang warna gelap sikit ya. Boleh nampak. Tadi warna cair sangat. Tak boleh nampak kuning tu. Afika, Afika tolong tulis kalau Afika nak. Okey. Okey, darat dengan berapa?
Okeylah. Okey, cikgu akan semak. Okey, 2 darat dengan 2, 3 darat dengan 4. Wafika, kamu guna 12 ya? Kamu guna 12. Kenapa tak nak cari yang dekat? Yang dekat ni ialah 6. Patutnya boleh guna 6. 12 ni jauh sangat. Jauh sangat. Boleh tapi jauh sangat. Nanti nombor jawapan ni dia kena kecil. Ah, ini ialah pecahan setara. Kita kena kecilkan jawapan dia. Jadi ini 8/12 okey. Tambah 3, 2/12 boleh. Tapi lepas ni kita kena bahagi jawapan ni. Ini kita kena kecilkan dia sebab kamu guna terlalu besar. Jadi sebenarnya boleh bahagi dengan sifir apa. Sifir apa ada 10 dengan 12. Kita kena fikir. Sifir 2 kan? Bahagi dengan 2. Bila bahagi dengan 2, jawapan dia dapat 3/5/6. Siapa yang guna 6 nak tadi, dia tak payah kecil. Ah, dia tak payah kecil. Tapi siapa yang guna 12 macam Wafika, dia kena kecilkan dia. Macam tadi cikgu kata pecahan setara kena kecil. Sebab dia nak jadi nombor yang ringkas. Kalau kita nak jadi besar yang tadi, kita darab. Yang ini kita kena kecil. Bila kecil, kita kena bahagi. Okey, boleh faham tak? Dah siap salin ke lo? Siapa yang ada soalan boleh tanya. Angkat tangan dan tanya. Kalau tak tanya nanti cikgu bagi soalan lagi susah lagi dah. Okey, siapa yang faham tolong letak good. Supaya cikgu tahu kamu faham. Okey, Kalisha dah, Dayana dah. Is dah, Suzairul dah, Alicia dah, lagi siapa? Aina dah, Kaisara dah, Wafika dah. Anip faham ke tak Anip? Anip dengan Syifa. Kalau faham, letak good. Kalau tak jumpa good, buat dekat kamera good macam ni. Macam cikgu. Okay. Anip faham ke tak Anip? Ani tak faham. Ani tak faham di mana. Okey, Ani bercakap sekarang. Tak faham dekat mana. Kat mana yang tak faham? Ani, Ani dengar tak suara cikgu? Ani tak dengar suara saya. Okey, Kuan Yu dah, Auni dah. Okey. Ani boleh dengar ke suara cikgu ni? Ani ni tak cakap ni langsung. Ha? Boleh dengar? Apa yang tak faham tadi Ani? Kat mana yang tak faham? Kena tanya. Kalau tak tanya nanti cikgu bagi soalan kamu tak hati buat. Yang tambah ni. Yang tambah. Yang mana tambah? 8 tambah 2. Di mana? Di mana? Di atas ni ke di bawah ataupun di tempat nak tukar? Nak kecil? Yang atas. Yang atas. Mungkin dia tulis terlalu besar ni kamu tak nampak ni. Okey, cikgu tulis kecil sikit. Ah ni. Okey. Cikgu tulis kat sini. Ini dah jadi 4/6 tambah 3 1 darat 1 1 6 darat 6 6. Ni boleh faham tak Anik? Boleh faham? Anik, Anik ni macam mimpi ni. Boleh faham ke? Okey, lepas dah siap.
Kena tambah. 4 tambah 1. 4 tambah 1, 5. Kalau 5, letak 5 lah. Lepas tu bawah mesti 6. Nombor besar kat tepi ni, kita sama juga, sambung juga. Sebab sini tak ada nombor besar. Jadi sini ialah 0 tambah 3, dia jadi 3 kat tepi. Ini boleh faham ke Anik? Okey, salin ya. Yang lain kena salin. Okey, cikgu akan buat soalan yang terakhir. Sebab kita tak tinggal masa banyak dah. Okey, soalan terakhir. Yang ni. 3 nombor. Okey, buat sekarang. Ada 3 nombor dan semua penyebut dia tak sama. Penyebut dia apa? Anik bagi tahu cikgu penyebut dia apa? Penyebut dalam soalan 4 ni apa? 10. Lagi? 2. Lagi? 5. Jadi kita perlukan sifir 3 ni. Anik cari satu nombor yang sama. Di antara 3-3 sifir ni. Apa nombor yang sama mereka ada? Nombor apa Anik? 10. Yes. Nombor 10. Jadi cikgu bulatkan nombor 10. 10. Emel jangan tulis dulu. Emel nanti tulis lepas ni. Lepas ni Emel tulis ya. Emel buat. Okey, kalau 10 darab 1. Darab 1. Sifir 2 ni darab 5. Atas pun darab 5. Sifir 5 ni darab 2. Atas darab 2. Okey, Emel buat. Emel, sekarang cikgu suruh tulis dekat sini, Emel. Cepat. Cikgu. Tak payah buat buku congak, terus buat dalam sini. Cikgu nak is. Untuk cek ya. Ya. Emel tulis dekat bawah Emel. Cikgu padam. Kamu tulis dekat bawah sini. Dekat bawah sini. Sambung sini. Sebab sana penuh sangat. Sambung di bawah. Emel sambung di bawah. Tak mau buat di sana. Yes. Sambung dekat bawah. Okey, berapa jawapan dia dapat? Is nanti tolong semak ya. Is gunakan pen merah untuk tanda. Kalau Emel buat salah kat mana, kamu tunjuk kat mana dia buat salah.
Siap. MS siap. Ha, siap ke belum? Dah. Dah. Okey. Is betul ke tak is? Betul. Ha? Betul. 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 Betul ke salah? Betul. Is kata betul. Cikgu nak tanya Adam. Bawah dia sama-sama dah sama ke belum? Pembawah dia? Sama. Per 10. Tulis siap per 10. Adam, Adam, Adam. Mana Adam? Adam. Adam betul ke salah? Betul. Betul. Siapa yang kata salah? Cuba angkat tangan. Yang kata salah. Okey, Wafika, Wafika kata salah. Wafika. Wafika. Cikgu tak nampak mana Wafika ni. Wafika buka mic untuk cakap kenapa salah. Sebab cikgu tak nampak Wafika dah. Dia macam dah keluar. Ah, okey, cikgu nampak dah. Okey, Wafika tolong bagi tahu kenapa salah. Wafika kejap keluar, kejap masuk. Wafika tekan pada mic tu. Okey, Wafika bagi tahu. Wafika tak setuju ya. Wafika kata salah. Mana yang salah? Sebab 16 tu lagi besar daripada 10. Yes. Itu ialah pecahan apa? Pecahan apa? Pecahan tak wajar. Yes, pecahan tak wajar. Jadi tak boleh tulis dekat macam ni. Dia kena, kita kena tukar dia nombor bercampur dulu. Macam mana nak tukar ni? Cikgu sambung dekat tepi dulu. Cikgu sambung sini sebab tak cukup tulis. Okey, sambung sini. Macam mana nak tukar, Wafika? Bagi. Bagi. Apa bagi apa? 16 bahagi 10. Yes, 16 bahagi 10. Jadi jawapannya apa? 110. Jawapannya apa? Nombor bercampur ni apa? 1 per 6. 16 per 10. Yes, 16 per 10. Jadi yang tadi yang 9 ni kena tambah. 9 ni kena tambah 16 per 10 sebab ini ialah nombor bercampur. Jadi dia kena tambah supaya dia akan jadi 16 per 10. Tapi tengok sini. Dia belum habis lagi sebab 6 per 10 ni ialah pecahan yang boleh kecil. Jadi dia kena kecil. Satu lagi langkah lagi. Dia belum siap lagi. 10 berapa per berapa? Bagi tahu saya jawapan. Siapa tahu? 10 berapa per berapa? Dia kena kecil. Kecil maksudnya dia kena bahagi berapa? Cuba fikir dalam sifir apa yang ada 6 dengan 10. Siapa tahu angkat tangan? Okey, Kaisar Tina. Ini. Kaisar Tina, tolong bagi tahu saya bahagi dengan berapa? 2. Bahagi 2. Okey, cikgu tulis kejap. Bahagi 2, jawapan dapat berapa? Jawapan dapat berapa? Jawapan yang baru ni. 3 per 5. Yes.
3/5. Itulah baru jawapan yang last. Tengok, banyak langkah. Satu langkah, dua langkah, tiga, empat, lima, enam baru dapat jawapan yang betul. Okey, dah siap salin ke belum? Salin ya. Salin dalam buku congak. Okay, dah gelam. Afika ni tengah buat apa? Okay, kalau sudah siap, kita nak sampai penghujung. Okay. Siapa yang tak sempat salin, tolong tangkap screenshot ya. Tolong screenshot handphone kamu. Supaya nanti cikgu ubah slide ni, kamu boleh dapat lagi balik. Cikgu nak ubah slide dah. Cikgu nak bagi kerja rumah, latihan. Okey dah. Ya. Cikgu akan pergi ke latihan. Latihan kamu ialah buat buku teks matematik muka surat 74 soalan A hingga I. Buat dalam buku MT. Lepas tu rujuk jawapan dalam komen, dalam post ini. Cikgu akan letak rakaman ni dalam Facebook. Okey, kamu boleh komen di situ.